Scheme latihan satu Malaysia ini adalah satu scheme latihan. Scheme apprenticeship. Baru-baru ini saya umum lawan slim dinaikkan daripada 1,500 ke 2,000. Jadi bila masuk bawah skim slim ni, kita dapat latihan. Dan bila kita dapat latihan dan pengalaman, sebab salah satu daripada kesukaran kita mendapatkan pekerjaan, bila orang tanya, ada pengalaman tak ada pengalaman? Jadi kalau kita tak dapat peluang pekerjaan, macam mana nak ada pengalaman? Bila tak ada pengalaman, dia kata kita tak boleh diberi peluang. Tahun ini, 25,000. 25,000 adik-adik sekalian dapat peluang slim. Tahun sudah, 20,000. Saya dah wajibkan mana-mana syarikat swasta pun yang dapat kontrak kerajaan wajib buat skim latihan satu Malaysia. Jadi, bila dah dapat peluang, pengalaman sama ada boleh ditawarkan di situ ataupun dia boleh dapat pekerjaan yang lain. Dan lepas 6 bulan, kita dapati bahawa memang ramai hampir 100% dapat peluang pekerjaan. Jadi, slim ini memang merupakan satu skim yang cukup-cukup berkesan.